Hampir 2,000 rumah diperiksa polis semasa pada hari raya pertama dan kedua bagi memastikan penduduk melakukan tidak melakukan ziarah raya dan tiada sebarang kompaun dikeluarkan. Iaitu pada 13 hari bulan 5 sebanyak 1,021 buah, 14 hari bulan 5 840 buah. Tetapi sepanjang pemantauan dibuat tidak ada sebarang kompaun dikeluarkan. Jumlah keseluruhan yang kita dapati pada keseluruhannya bagi negeri Melaka, pematuhan mengikut SOP yang telah dikeluarkan lebih kurang 98% ke 99%. Beliau ditemui ketika meninjau sekatan jalan raya di Plaza Tol Aikeroh. Dalam hari itu, sejak Perintah Kawalan Pergerakan 3.0 dikuatkuasakan, seramai 16 individu dikenakan kompaun atas pelbagai kesalahan di Melaka. Sarawak bakal menerima